Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so in this video, I will explain to you the last part of chapter 4, that is memory enhancement. Okay, so dalam memory enhancement ni, kita akan tengoklah macam mana memory akan sentiasa ditambah baik to cater ataupun untuk menambah baik tugasan dia terhadap CPU lah. Okay. So dalam memory enhancement ni normally untuk zaman sekarang lah, biasanya kita CPU akan menggunakan dynamic RAM lah, ataupun komputer zaman sekarang ni kebanyakannya menggunakan dynamic RAM ataupun DRAM. Tetapi untuk dynamic RAM ni, dia ada satu major drawback ataupun ke disadvantage lah. Okay, satu disadvantage iaitu DRAM is too slow. Okay, DRAM is too slow to keep up with the CPU. Okay, we know that CPU is very fast. Okay, tetapi DRAM still cannot catch up the tempo of CPU. Okay, and this is akan menyebabkan, this will cause the delay. Okay, delay daripada RAM untuk masuk kepada CPU. Okay, delay data daripada RAM nak masuk ke CPU lah. And apabila jadi delay macam ni, delay di dalam proses load store, okay, masa kita nak load masukkan ke dalam CPU, dan juga kita nak store daripada CPU masukkan ke dalam RAM, so kat situ akan ada delay. So ini akan menyebabkan bottleneck lah. Okay, so ada banyak data yang nak keluar dan nak masuk kepada RAM, tetapi RAM tu lambat, jadi dia akan menyebabkan bottleneck. Okay, so nak mengatasi masalah ni, kita akan discuss berkenaan dengan memory enhancement ni lah. Okay, so untuk memory enhancement, okay, so kita ada tiga jenis, okay, ataupun tiga cara untuk enhance the memory performance. The first one is wide path memory access. Okay, wide path memory access. Second is memory interleaving, and third is cache memory. So kita akan tengoklah satu persatu wide path memory interleaving dan juga cache memory. Kita akan tengok satu persatu. Okay, first of all, kita akan tengok kepada wide path memory access. Okay, so untuk wide path memory access, kaedah dia agak mudah, iaitu it provides a wider data bus between the CPU and memory and also the large data register. Okay, so apabila dia menyatakan ataupun dia sediakan a wider path. Okay, contohnya kalau sebelum ni kita hanya ada satu lane, jadi dengan menggunakan wide path memory access ni, kita akan komputer akan sediakan mungkin 2 ataupun 3 lane, 4 lane, 6 lane, macam itulah. Okey, itu adalah dia punya analogi. Okey, so dia akan sediakan banyak jalan untuk data lalu daripada memory kepada CPU. Okey, so dia kat sini dia akan retrieve multiple bytes instead of one byte at a time. Okey, kenapa dia sediakan banyak lane ni ataupun banyak path ni? Because one path akan bawa satu byte. Okey, one path will carry one byte. So lambatlah kalau one byte, one byte, one byte lalu. Okay, so sekarang ni apabila dia buat wider path, maka path ni akan jadi banyak. Okay, ataupun dia jadi lebih luas lah. So more than one byte can be retrieved ataupun can be accessed in one time. Okay, so dia kata widen data path kat sini can read several bytes or words between CPU and memory with each access. Okay, maknanya setiap kali dia nak access ke dalam memory, okay, CPU boleh baca more than one byte. Okay, so many bytes can be transferred in parallel. Okay, so jadi dia akan transfer in parallel in a single operation. Okay, parallel ni maknanya jalan sekali lah. Parallel means many things go together in one time. Okay, itu masuk parallel. Jadi kat sini banyak data akan lalu sekaligus. So dia akan menyelesaikan masalah bottleneck tu tadi.
Alright, and it is a simple technique and also widely used. So teknik yang paling banyak digunakan adalah wide path memory access. Okay, untuk yang kedua pula adalah memory interleaving. Okay, so memory interleaving, it is a method of dividing memory into several parts where each part can be accessed in parallel. Okay, so they divide memory into parts. Okay, tujuannya to increase the memory access lah. Okay, to increase the rate of memory access. Okay, tujuan dia sama je. Okay, cuma how dia nak increase the memory access? Okay, by dividing. Okay, yang ni dia akan divide. Okay, divide the memory into parts. Okay, so that each part can be accessed in parallel. Okay, so kalau tadi dia akan bagi banyak path. Yang sekarang ni kita ada satu memory. Okay, sebelum ni satu path akan masuk satu memory. So now kita akan bahagikan. Okay, kita bahagikan memory ni kepada kawasan A, kawasan B, C, D. Ha, macam tu lah lebih kurang. Lepas tu bila nak masuk, kita akan masuk sekaligus. Okay, CPU akan masuk 4. Kalau ada 4 ni, 4 sekaligus dan baca data. Dan bawa pergi kepada CPU. Ha, macam itulah. That is memory interleaving. And it is possible to access more than one location at a time. Yes, it is possible. Maksudnya, masuk dekat A, B, C sekaligus. Ha, boleh. And each part would have its own MDR and MAR. Ha, okay. So, each part ni, dia ada memory address register dan juga memory data register yang sendiri. Okay, so MAR dengan MDR ni ada dekat A, ada dekat B, ada dekat C, ada dekat D. Jadi, kesemua ni ada MAR dan MDR yang sendiri. Okay, so nak menjelaskan lagi, okay, ni gambar rajah untuk memory interleaving. Okay, kalau kita tengok gambar rajah dia, okay, kat sini dia bahagikan kepada berapa bahagian? Okay, dia bahagikan kepada 4 bahagian. Okay. Ini satu bahagian, ini dua dan yang ini tiga. Okay, so tengok, perhatikan setiap satu bahagian ada MAR dan juga MDR sendiri. Jadi dia tak perlu nak tunggu satu-satu register untuk free baru dah nak masuk dekat bahagian lain. Jadi ini data bus, kalau perhatikan ini ada data bus. So data bus ni akan menghubungkan memory ini kepada CPU. So data bus ni akan menghubungkan memory ini kepada CPU. So dia pergi sini dia boleh baca. Dia pergi sini dia boleh baca. Dia pergi sini dia boleh baca. Dia pergi sini boleh baca. Okay. So macam mana dia bekerja? Okay. Jadi sekarang ni cuba tengok apabila kita buat memory interleaving. Okay. Contoh yang ni dia bagi kepada 4 bahagian. Okay. Jadi dia akan bahagikan location ni. Okay. Dalam memory mengikut bahagian-bahagian ni lah. Okay, contohnya kalau kat sini dia tulis ini adalah location kosong. Location kan dia akan bermula dengan kosong kan? Okay, ini kalau location kosong, ini location 1, ini location 2, ini location 3. Okay, alamat yang seterusnya, address untuk location yang seterusnya, dia akan bermula kepada bahagian yang pertama dia semula. Okay, 4, 5, 6, 7. Okay, ini semua adalah location ataupun address lah. Okay. Lepas tu, dia akan kembali balik lah 8, 9, 10, 11. Sini akan jadi 12, 13, 14, 15 dan seterusnya. Sampailah habis location yang ada dalam memory tu mengikut kapasiti dia lah. Okay. So, sekarang ni apabila CPU nak membaca satu-satu data daripada memory dengan menggunakan kaedah memory interleaving, dia boleh baca tempat yang berbeza. Sekaligus dia boleh baca dekat 4. Kalau ada 4 memory interleaving ni, kalau contoh ni adalah 4 memory interleaving, 4 memory interleave. Okay, so dia boleh wujud banyak. Dia panggil apa ni, N. Okay, N-way interleaving. N-way interleaving. So N ni dia boleh duduk dalam banyak nombor lah. Okay, boleh jadi 4, boleh jadi 5, 6, 7, 8 dan seterusnya lah. Okay, so biasanya orang akan guna 4, 8, 16 macam tu lah. Alright. So sekarang ni apabila CPU nak memasuki memory, dia akan masuk kepada 4
interleave sekaligus lah, dia boleh masuk okay, kepada empat interleave sekaligus. So dia akan masuk, contohnya ini adalah kawasan A, ini kawasan B, kawasan C, kawasan D. Jadi dia boleh masuk, bila dia nak baca, dia boleh baca nombor-nombor ataupun kawasan location yang berada dalam A, B, C, D sekaligus. Okey, tetapi dia tak boleh baca dalam A saja lebih daripada satu. Okey, kat sini dia nak baca satu boleh. Contohnya dia nak ambil 12, lepas tu dia nak ambil 13, nak ambil 14, nak ambil 15. Boleh. So, memory interleave dia membenarkan CPU untuk baca location 12, 13, 14, 15 sekaligus. Okey. Ataupun dia membenarkan CPU untuk baca location 0, 1, 2, 3 sekaligus ataupun 4, 5, 6 sekaligus. Okey, dia boleh buat macam tu. Ataupun kalau nak baca 12, okey, kat sini nak baca 12, kat sini nak baca 5, kat sini nak baca 2, kat sini nak baca 15 pun boleh. Okey, tapi syaratnya mestilah dia daripada kumpulan yang berbeza ni. Kalau dia dalam duduk dalam kumpulan sama macam ni, dia tak boleh baca. Contohnya nak baca 04812 sekaligus, tak boleh. Nak baca 15913 sekaligus, tak boleh. Tetapi dia nak baca 0527. Bolehlah. Okay. Jadi cara memory interleave buat kerja macam tu. Okay. Dia boleh masuk banyak sekaligus dekat mana-mana tempat, tetapi dia mestilah masuk secara berbeza, kat tempat beza-beza. Dia tak boleh baca daripada satu tempat yang sama. Okey? Itu cara memory interleave bekerja. Okey, contoh yang yang banyak guna memory interleave ni adalah CPU lamalah. Okey, IBM S3033. Okey, IBM S3033 dia menggunakan 8-way interleave. Okey. Kalau komputer-komputer lain adalah, so ini yang ada dalam nota dalam buku yang dinyatakan. Okey, komputer apa ataupun CPU apa yang menggunakan 8-way interleave ni. Okey, so seterusnya adalah kita akan discuss berkenaan dengan cache memory. Okay, so cache memory ni apa dia? Okay, cache memory adalah a small and high speed memory. Okay, it is a small okay, and high speed memory yang diletakkan between CPU and memory. Okay, it is small and high speed. Small tu small in capacity lah. Okay, small in capacity and high speed memory yang mana dia diletak between CPU and memory. Okay, so itu adalah cache memory yang mana untuk cache memory ni it is not visible to user ataupun programmer. Maknanya programmer tak boleh nak utilize cache memory ni. Programmer boleh utilize memory, but they cannot utilize cache memory. Okay, so dan cache memory ni dia boleh duduk dalam beberapa level dah. Dia tak adalah satu saja, dia boleh ada 2-3 level. Alright. So cache memory is organized in blocks. Okay, sama ada 8 or 16 bytes. Dia akan organize, dia akan bahagi-bahagikan kepada block jugalah. Okay, dia akan bahagi-bahagi kepada block. Biasanya memory memang dia akan bahagikan kepada block. Okay, dan dalam cache memory ni dia ada beberapa benda yang namanya tags. Ada cache controller, ada cache line, ada hit, ada miss, ada hit ratio. So benda-benda tu nak kena ingat jugalah. Okay, nak kena. So apakah yang dimaksudkan dengan tags? Okay, so tadi contohnya dalam okay, di dalam cache memory ni ada blocks eh. Okay, contohnya okay, blocks ni dibahagikan kepada beberapa benda ni. Okay, dibahagikan kepada beberapa block. Okay, sama ada dia 16 bit ataupun 8 or 16 bytes. Okay, kemudian dia akan bagi kepada block. So block ni akan mengandungi data-data lah. Okay, so tag dalam satu block ni, okay, akan ada satu tag. Okay, ataupun satu block ni juga dia dalam ni ada mengandungi tags.
Okey, so tag ni apa dia? Tag ni akan memegang location in main memory. Okey. Sebab apa sahaja yang ada dalam cache memory adalah asalnya berada di dalam main memory. Okey. Maknanya dia cuma diambil, di copy, masukkan ke dalam cache. Ha, okey, data daripada memory dimasukkan ke dalam cache, di copy lah. Jadi dalam cache memory ni, selain dia pegang data dalam satu-satu blok, okey, dia juga pegang tag. Yang mana tag ni tujuan dia adalah untuk memegang ataupun menyimpan location in main memory. That is tag. Okey, so each tag will identify the location in main memory. Maknanya data yang duduk dalam cache ni, okey, data A ni, okey, dalam main memory dia duduk kat mana? Itu tag yang pegang. Okey. So, cache controller pula adalah, tujuannya adalah hardware that checks tags. Okey, cache controller adalah hardware that checks tags. Okey, yang mana kenapa dia nak kena check tag ni? Supaya CPU can determine if the memory location of the request is presently stored in the cache. Okay, maksudnya cache controller ni, apabila CPU minta satu data, cache controller ni kerjanya adalah untuk check setiap tag yang ada di dalam satu blok. Okay, setiap blok ni ada tag kan? Okay, so cache controller kerjanya untuk check, okay, every single tag yang ada di dalam blok. Nak check ada tak memory location, alamat, okay, yang alamat memory berkenaan dengan data tu, alamat tu dah ada belum di dalam cache. Kan kalau masa sebelum ni, kalau kita belajar, okay, dalam chapter 3 tu, setiap kali memory perlukan data, dan juga chapter 4 sebelum ni kita belajar juga, okay, setiap kali CPU perlukan data, CPU akan hantar location. Kat mana nak cari data tu? Di dalam memory. Jadi, apabila kita gunakan cache memory, apabila CPU hantar location, kat mana nak cari data tersebut, cache controller ni dia akan check dulu dalam cache memory. Dia akan check dan dia akan check tag ni. Dia akan tengok tag. Okay, tag ni contohnya CPU nakkan data yang beralamat 011. So, cache controller akan tengok dulu dekat tag ni ada tak 011, ada tak? Okey, contohnya dekat tag yang ketiga ni ada. Tag yang ketiga ni pegang 011. Okey, jadi apabila tag yang ketiga pegang 011, maknanya data yang dia nak tu ada dalam cache. Okey, dekat blok yang ketiga ni contohnya, yang keempat ni, okey, dah tag 011 ada. Okey, jadi data yang CPU nak tu ada di dalam cache. So tak perlulah pergi kepada memory. Okey, tadi kita dah beritahu cache ni adalah high speed memory. Jadi CPU boleh ambil dekat tempat yang laju instead of pergi dekat tempat yang lambat. Okey, memory tu lambat, cache memory tu laju. Jadi dia dah menjimatkan masa kat situ. Okey, heap pula adalah situasi di mana apabila CPU cari satu-satu data dan dia bagi alamat tu tadi, dia bagi address, lepas tu address tu dijumpai di dalam tag. Okey, maksudnya it satisfied, the request by CPU is satisfied by cache memory. Itu kita panggil hit. Miss, data is not in cache. Okey, miss maksudnya apabila CPU cari data 011 and then cache controller carilah tag yang beralamat 011, tak ada, meaning that 011 ni tak pernah dicopy ke dalam data yang beralamat 011 ni tak pernah dicopy ke dalam cache. Maknanya CPU kena cari dalam memory. So apabila data tu tak ada dalam cache, dia panggil miss. Apabila data tu ada di dalam cache memory, dia panggil hit. Okay, so hit ratio pula adalah the situation where ratio of hits out of total request. Contohnya request ada 10. Okay, lepas tu out of 10 ni berapakah hit yang kita dapat? Okay, ataupun berapakah hit yang CPU dapat? Contohnya
ada 10 kali request, okey, kemudian 5 daripadanya dissatisfied. 5 daripadanya satisfied, maka hit ratio-nya adalah 5-10. Macam itulah. Okey. Maknanya lagi 5 tu jadi miss lah. Okey, 5 kita jumpa dalam cash, 5 lagi kita tak jumpa dalam cash, dia jadi miss. Jadi hit ratio adalah 5-10. Okey, macam tu. Ataupun out of 12, okey, 2 kali CPU minta data, okey, tetapi yang dapat satisfiednya adalah 10. Lagi 2 tak jumpa dalam cache, kena pergi cari dalam memory. So hit ratio ni adalah 10-12. Macam itulah, that is hit ratio. Okey, so apa terjadi sekiranya apa nama dalam cache tu dia tak jumpa data. Okey, tadi itulah apabila terjadi miss. Lepas tu cari-cari tak ada dalam tu. Jadi dia mesti ambil daripada memory dan masukkan ke dalam cache. Okay, ini memory, kemudian nak masukkan ke dalam cache. Yang ini adalah CPU. Ini adalah RAM. Okey, yang ini cache. Okey. Jadi sekarang ni apabila tak jumpa di dalam cache ni apa yang dia nak, so mestilah dia ambil daripada RAM nak masukkan ke dalam cache. Okey. So caranya ada dua, sama ada write through dan juga write back. Okey, cara untuk memasukkan data ke daripada RAM ke dalam cache. Okey, cara yang pertama write through. Write through means write back data into main memory immediately upon change in the cache. Okey. Jadi apa nama? Di write back data. Okey, maknanya apa saja yang ada dalam cache ni dia nak keluarkan. Okey, supaya data baru boleh masuk. Okay, so apa saja yang ada dalam cache ni dia mesti keluarkan. So dia keluarkan dengan cara yang pertama write back, iaitu data data yang berubah di dalam cache akan diubah juga di dalam RAM. Okay, contohnya kat sini dia ambil data dia. Okay, so apa saja yang berubah di dalam cache akan berubah di dalam RAM. Itulah write back. So apabila data baru nak masuk, senanglah, dia akan replace je data yang dah berubah ni. Okey. Kemudian yang kedua, write back. Itulah write through. Okey. Yang kedua adalah write back. Okey, write back, it writes to memory are made only when a cache line is actually replaced. Okey. So apabila dia nak replace satu-satu ni, satu-satu tempat di dalam cache, okey, so dia akan write back. Okey, data di dalam RAM ni akan berubah apabila data di dalam cache nak keluar. That is write back. Okey, write back. Kalau write through, apa saja yang berubah dalam cache dia akan ubah, dia akan terus update RAM. Kalau write back, kalau write back ni, okey, apa saja yang nak keluar daripada cache akan diubah di dalam, maknanya dia update lah, nak keluar baru update. Tapi kalau yang write through ni, tiap kali berubah data tu, dia akan update dalam RAM. So itu adalah dua cara lah untuk dia update dan juga untuk dia replace data di dalam cache. Okey, kenapa berlaku benda ni? Sebab dia nak bersedia untuk replace data lah. Okey, cache memory ni pula dia ada locality of reference. So apa yang dimaksudkan dengan locality of reference? Cache memory locality of reference ni maknanya, okey, dia kata cache memory works due to locality of reference principle. So apakah principle locality of reference ni? Yang pertama, most memory reference confined to small region of memory at any given time. Maksudnya satu-satu cache memory ni dia hanya akan refer kepada small region of memory. Maknanya dia dah bagi, okey, ni kumpulan ni. Okey, dekat blok ni tengok kumpulan ni, dekat blok ni tengok kumpulan ni, macam itulah. So locality of apa nama ni, of reference means dia akan satu-satu tempat di dalam cache tu hanya akan refer pada satu-satu
bahagian saja di dalam memory. So tak adalah dia pergi cari merata dekat semua memory. Macam itulah lebih kurang. Okay. Okay, so macam mana dia bekerja ni? Okay, macam tadi hit ratio miss tu tadi. Okay, macam ni lah. Alright, so CPU dia ada minta data. Okay, contohnya dia minta data 2334. Okay, dia minta data yang beralamat 2334. So every memory request goes to the cache controller. Okay, so cache controller akan tengoklah, akan check dekat text ada tak 2334. Okay, ada tak 2334. So dia akan tengok kat sini. Okay, 10232. So tak ada 2332. Okay, so yang ini adalah 2332 ni adalah nombor yang pertama untuk setiap blok ni lah, 1032. So kat sini ada 2332, dia nak cari 2334. So ni akan jadi, so kat sini akan jadi 2332, 2333, 2334. So ini akan jadi 2334. Jadi maknanya adalah kat situ teks untuk 2334 tu ada. Okay, berada di dalam cache, maka data daripada cache ni akan dibawa masuk kepada CPU. So itu dipanggil heat. Okay. Kemudian apa terjadi kalau tak ada pula? Contoh, dia minta 3710. Okay, dia minta 3701. Okay, so macam biasa dia akan masuk kepada cache controller. Cache controller akan check ada tak 3 text untuk address 3701. So dia akan masuk tengok, okay ni tak ada, ni tak ada. Okay, yang ni pun tak ada. Okay, maknanya apabila tak ada, itu adalah miss. Jadi apabila miss, dia kena masuk ke dalam memory dan dia akan ambil satu blok. Tadi kan locality of reference tu, dia akan ambil satu blok memory, okay, yang mana include 3701. Okay, dia akan masukkan 3701 yang mana bermula dengan 3700. Okay, yang ni mungkin bermula, okay, dia pergi kat sini, maknanya yang ni lah akan jadi 3701. Okay, so ini akan jadi 3701, ni 700, yang ini 7 3999 lah kot. Okay, so dia akan replace. Okay, tadi tu nak replace tu menggunakan tadi tu lah kaedah tadi tu lah, write back, write through, benda semua tu. Okay, maknanya bila dah dalam memory ni dah di update, maka 0040 ni boleh keluar lah. Okay, yang ni biasanya yang paling jarang digunakan. Yang dikeluarkan ni adalah yang paling jarang digunakan. Okay, lepas tu bila dah jumpa 3701, dia akan bawa pergi kepada CPU. Maka situasi ni dia panggil miss. Okay, apabila dia kena cari dalam memory dan masukkan balik data daripada memory ke dalam cache. Okay, cache bawa pergi pada CPU, situasi ni dipanggil sebagai miss. Okay. Okay, kemudian untuk replacement tu tadi, yang tadi kan, replacement ni. Okay, yang replacement ni, kaedah yang biasa digunakan tadi saya cakap adalah kaedah yang paling sikit digunakan, ataupun dia panggil least recently used. Dia panggil kaedah LRU, least, okay, L-E-A-S-T, recently used. Okay, maknanya yang algoritm untuk ganti ni, yang inilah yang paling kerap digunakan, LRU ataupun least recently used. Jadi dia ambil mana-mana yang paling jarang digunakan. Okay, kemudian level of cache memory. Okay, level of cache memory. The second level of cache must have significantly more item, more memory than the first level. Okay, biasanya kalau untuk buat leveling, okay, cache memory leveling, maknanya dia ada lebih daripada satu cache lah. Okay, so tadi kita tengok ada satu cache je, satu ni je. Tetapi kalau kita nak buat level 2, level 3, level 4, maknanya
apa syaratnya adalah level yang terkemudian tu, yang lagi jauh daripada CPU tu, mesti lagi besar daripada level yang pertama. Okay, level 1 mesti level 2 mesti lagi besar daripada level 1. Kalau lah misal kata ada level 3 pula kat sini, so level 3 mesti lebih besar daripada level 2 dan seterusnya. Okay, so dia mesti besar, lebih besar daripada level-level yang sebelumnya lah. Alright, kenapa jadi macam tu? Okay, dia kata otherwise, kalau tak lebih besar, otherwise the two cache level would contain the same data and the secondary cache would serve no purpose. Okay, kalau size dia sama, okay, mesti akan ada data yang sama disimpan di dalam setiap level ni. Okay, contohnya orang nak data 011. Okay, CPU nak data 011. Kalaulah sama size dia ni, level 1 and level 2, 011 ni boleh duduk di dalam level 1 cache dan juga boleh duduk dalam level 2 cache. Jadi, buat apa simpan dalam level 2 bila level 1 dah ada? Jadi, nak mengatasi masalah tu, level 2 mesti lebih besar daripada level 1. Level 3 mesti lebih besar daripada level 2 dan seterusnya. Okay, so it is also normal to provide a larger cache line in the secondary cache. Okay, this increases the likelihood that request to the secondary cache can be met without going to main memory every time. Okay, kenapa dah kena ada level-level, dah kenapa size dia lagi besar? Because kita nak jimatkan masa supaya tak perlu masuk kepada memory. Walaupun dia besar, tetapi dia punya speed masih lagi speed untuk cache. Okay, jadi dia lebih laju lah. Jadi instead of CPU masuk ke dalam memory, dia cari dulu dekat level 2. Okay, so laju lagi kat sini. Okay, laju boleh masuk terus. Okay, kalaulah tak jumpa juga, level 1 tak jumpa, level 2 tak jumpa, barulah pergi kepada memory. So itu terpaksalah. Alright, kena buat replacement macam tadi tu lah, masuk sama ada level 2 ataupun masuk pada level 1. Okay, so itu adalah cara cache memory bekerja. So saya rasa itu sahajalah untuk memory enhancement. Okay, so untuk memory enhancement ada tiga cara tu lah. Okay, ada tiga cara, iaitu kita ada wide path memory access. Okay, kita ada wide path memory access, kita ada memory interleaving, dan kita ada cache memory. Sorry lah, ni tak nampak sangat ni. Okay, so wide path, cara dia adalah widen the data path. Okay, instead of one data path, mungkin akan ada beberapa data path. Okay, ada 3, ada 4, ada 6, ada 8, ada 16. Okay, dia akan widen. So, ada banyak data boleh lalu. Okay, itu adalah wide path memory access. Ataupun buat memory interleaving, yang mana memory interleaving dia akan divide. Okay, dia akan divide satu memory tu kepada beberapa bahagian. Dan CPU boleh masuk ke setiap bahagian ni sekaligus. Okay, itu adalah memory interleaving. Dan cache ni pula adalah dia akan letak satu small memory between CPU dan juga RAM. Okay, yang mana small memory ni dia adalah laju dan juga small. Okay, jadi CPU laju, cache memory laju, jadi dia boleh kata dua ni dengan lebih efektif, maka tak akan ada bottleneck lah, ataupun boleh mengurangkan bottleneck kat situ. Okay, so kesemua kaedah ni, sama ada wide path memory ataupun cache memory interleaving ataupun cache, semuanya adalah untuk mengurangkan masalah bottleneck. Okay, masalah bottleneck ni sebab apa? Sebab RAM ni lambat. Nak banding, RAM ni dah cukup laju dah sebenarnya. Tetapi nak banding dengan CPU, RAM masih lagi satu device yang lambat. Maka bila lambat, ada banyak data yang nak masuk, yang nak keluar daripada RAM, yang nak masuk ke dalam RAM. Tetapi semua tu akan berkumpul pada CPU lah. Okay, maknanya CPU dah release banyak. Okay, tapi RAM masih belum boleh terima data tersebut. Ataupun CPU dah request banyak, tetapi RAM masih belum boleh cater ataupun masih boleh belum pass data tersebut kepada CPU. Jadi, ketiga-tiga kaedah ni yang digunakan untuk
menyelesaikan masalah tersebut. Alright, so saya rasa itu sahajalah penjelasan, okay, explanation untuk subtopik yang terakhir dalam topik 4. So insyaAllah kita akan jumpa lagi untuk topik 5 pula. Okay, till then, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.